Mano. Gitu di sana. Wow, kena juga. Nasib dah meletup pun kata. Gila. Gila. Mana ke komando ni? Komando cara paling maju. Hey, helikopter, oh, hajar imeh helikopter. Aku be. Cak tembak. Tembak helikopter tu. Sticky bomb aku ada. Oh, sikit. Tak kena. Tinggal lagi. Nak kena. Hey, nak kena. Apa dia? Nak kena. Jangan salah. Kau dapat tembak ke? Boleh tembak, tapi kau mau tiap boleh bomnya sebelum bom. Ya, aku pun boleh bom. Kena. Direktur lah, di orang tu. Terasa satu aja, satu gua lagi. Boleh ke hantar tema ada polis? Ya boleh, tapi saya tahu ya cuma tapak lah. Ya. Yeah. Ke bintang dah ni ah, bekal siap klip dah. Oh, kenapa cair dia ni bocor ke? Eh, tidak tayar bos kita. Ya bodoh. Ada tayar ni. Pecah tayar 2. Tukar dekat kita. Eh. Mau drive. Ah. Drive ya. Macam takut aku mau turun ni. Terus ya. Telah. Ya. Bongo. Ya, tu pokok kok lagi keras. Nah, kenapa kurang dari 2 juta sedikit kita nih?
Ya Allah iya kah? Lihat sana ya. Aku main gas ya nih, ke bawah nih. Gas ya, gas ya. Ayo mau jaga papa ya tuh, kereta orang ya. Wih. Wah. Wah. Bongo. Easy money. Yeah. Apa perlu headshot tu? Hai. Satu juta. Eh, 2 juta. Dapat 2 juta. Ah? Eh. Ya. 1 juta wah. 1.300.000. Ditku sekarang 3.600.000. Hah? 3.600.000 ya duitku sekarang. Nah, belilah di Luxo itu. Cukup kah ya? Tidak boleh ya. Hai. Hai. Huh? This is your captain speaking. You talk to Captain Darcy. You know, on your enormous. We Hey, nice to hear from you. Hi, Daddy. Yeah, sure. I had a great time too. Oh, sorry, I can't meet for dinner tomorrow. Yeah, I'm free any day of the week. Your friend? Yeah, I gotta go. I'll call you back tomorrow. No, I have to meet my sponsor, or else they're gonna give me more. Aku cari sang keluar dari sini nih. Oke. Jangan go di sini nih. Ini oke. Oh, apa? Sini. Bukan.
Ah. Lur. Terus kiri, kiri, kiri. Kanan. Itu naik ke tengah.